Sebanyak 75,000 stok rapid test kit antigen telah dihantar ke Sabah dengan bantuan tentera udara diraja Malaysia. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, 25,000 lagi stok RTK antigen akan dihantar ke negeri Sabah pada minggu hadapan, iaitu dijangka bagi kegunaan selama sebulan. Terima kasih kepada bantuan semua pihak terutamanya TUDM dalam menjayakan penghantaran ini. Pagi tadi, stok RTK antigen yang baru telah tiba di Sabah. Sementara itu, Tan Sri Dr. Nur Hisham turut memaklumkan 11 lagi penolong pegawai perubatan dari Semenanjung turut dimobilisasi ke Hospital Tawau, Hospital Sempurna, Hospital Lahad Datu dan Hospital Kuna di Sabah. Lebih 500 anggota perubatan dan kesihatan telah dimobilisasi ke 4 daerah di Sabah sejak 4 hari lalu secara sukarela. Mereka bersiap siaga dalam menjalankan tugas lapangan dalam usaha membendung penularan pandemik COVID-19 di Sabah. Dalam pada itu, Kementerian Kesihatan menzahirkan ucapan terima kasih kepada Angkatan Tentera